Bentuk di sini bermaksud bentuk apa? Bentuk jasad. Kalau bahasa moden kita sebut prototipe. Iblis datang, kemudian iblis tawaf. Lalu apabila iblis melihat bahawa jasad itu berlubang. Maksud berlubang jasad tu ada ada rongga, telinga berongga, mata berongga, hidung berongga, pusat berongga, tempat-tempat berongga. Yakinlah iblis bahawa Allah menjadikan makhluk ini yang tidak mampu untuk menguasai dirinya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mojib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan mengaji kembali bersama Ustaz Auni Mohamed ya, yang bertemakan Calitan Iblis. Saya tak faham ni macam mana kan. Jom kita sama-sama tengok guys ya, dengarkan bersama-sama. Semoga kita mendapatkan pelajaran dan pengajaran daripada Ustaz Auni Mohamed ni. Okey, ini daripada channel Tazkirah Ustaz. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe-nya kawan-kawan. Okey, jom, let's go. Dalam setiap siri peperangan lawan Nabi tu tak ada niat nak membunuh ke peperang tu? Ni suruh berhenti apa? Bukan. Okey. Dalam setiap siri peperangan tuan-tuan, dalam peperangan apa pun mesti kita ada niat nak tikam lawan kita. Betul. Nak tombak lawan kita, nak panah lawan kita, nak berpedang dengan lawan kita, nak berlembing dengan lawan kita, nak bunuh, nak menjatuhkan lawan kita, mencederakan lawan kita. Tak ada orang kata hang nak pergi perang. Ya, aku nak pergi perang, tapi perang ni main-main saja. Kami berlatih lawan pedang, tapi berperang lah. Ting-ting-ting-ting, kawan tu jatuh pedang. Tak main-main je, tak bunuh pun, tak tikam pun, tak ada berperang macam tu. Bila berperang, mereka ada niat nak musnahkan Nabi, nak musnahkan sahabat. Kalau sekali dua, kita kata okey lagi. Berapa kali sejarah peperangan mereka lawan Nabi? Perang Badar kalah, try lagi Perang Uhud, serilah kita kata, tak kalah, tak menang. Mari lagi Hamra'ul Asad, lari. Mari lagi Perang Suik, lari. Kumpul pula geng-geng ramai-ramai dalam peristiwa Perang Ahzab, tak menang juga. Mari Perjanjian Hudaibiyah, takut Rasulullah nak pergi buat umrah kan? Takut kedatangan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tak diberi kebenaran untuk masuk tahun tu, maka terjadilah Perjanjian Hudaibiyah. Termasuk di situ ada Bai'ah apa? Bai'ah apa? Yadullahu fawqa aydihim. Perjanjian di bawah satu pohon. Pohon apa tu? Bai'ah Ridwan. Pernah dengar kisah Bai'ah Ridwan? Okey. Kemudian ada lagi siri-siri peperangan lain, sampailah kepada pembukaan kota Mekah. Last sekali dia tu. Lepas tu Perang Hunain, Perang Taif, Perang Tabuk tu lawan geng lain lah. Sebab dah dikuasai. Apa tujuan dia? Nak musnahkan Nabi. Tapi Allah jaga Nabi, Allah jaga sahabat. Bersesuaian dengan tersebarnya dakwah dan risalah Islam. Dan kalau kita melihat kembali kepada ayat tadi, ada sebahagian manusia ni dia mendoakan keburukan. Kadang-kadang secara direct ataupun indirect, secara perasan ataupun tak perasan. Biasalah kadang-kadang setiap manusia dalam hidup dia ni, ketika Allah bagi kelapangan, dia hidup cara lapang. Bila Allah bagi ujian, Allah bagi musibah pada dia, mungkin dia mari depression, dia mari stres, dia mari tertekan. Jadi dalam keadaan tersebut, terkeluarlah perkataan-perkataan. Perkataan-perkataan yang macam mana? Perkataan-perkataan yang kadang-kadang perkataan tu cerita bak matilah, cerita bak kehancuran lah, cerita bak kemusnahan lah, cerita bak doa yang tak elok lah. Contoh lagu mana? Contoh anak kita belajar. Kebetulan musim PKP ajar anak. Allah teruklah hang ni. Aku ajak hang ni baru ingat hang ni, nak masuk hang ni tak ingat balik dah. Macam kita ajak ikhra' budak-budak, alif bata. Ha, elok tu alif bata. Nak masuk urut lain, tanya esok alif bata tak tahu ke mana dah. Ha, lepas tu keluarlah jenis benaklah apalah kan. Lepas tu marah, cikgu hang ajak macam mana ni? Ni kalau lagu ni, ni bodoh sampai ketua lah hang ni. Perkataan bodoh sampai ketua tu doa tu. Sebabnya apa? Nak marah anak tak boleh belajar. Tapi perkataan-perkataan macam tu, hang ni bodoh sampai ketua. Kalau mustajab Allah doa pada masa, kita doa tu Allah mustajab pada masa tu, kawan tu bodoh sampai ketua sungguh. Allah. Oh, kalau bab harta contoh, kalau kereta, kalau macam ni baik aksiden lah kereta ni, perkataan kita masa tu nak marah. Kalau bergaduh dengan bini, baik bercerai lah waktu tu. Kalau anak, baik mampus lah kita sebut, baik lemah air lah, baik terbakar api lah, perkataan-perkataan time nak marah. Kalau rumah, baik runtuh lah, kalau bangunan, baik terbakar lah. Perkataan-perkataan macam tu pernah disebutkan dalam sebuah hadis. Buka tafsir Ibn Kassir, Ibn Kassir mendatangkan satu hadis. Bahkan dalam tafsir Imam Qurtubi pun disebutkan hadis ni. La tad'u ala anfusikum wa la ala amwalikum. Janganlah sesekali kamu mendoakan keburukan untuk diri kamu sendiri. Allah. Jangan sesekali kamu mendoakan keburukan untuk diri kamu sendiri. Wala ala amwalikum, dan jangan juga sesekali kamu mendoakan keburukan untuk harta-harta yang kamu punyai dan kamu miliki. Takut apa? An tuwafiqu minallahi sa'ata ijabatin yastajibu fiha. Kerana dikhawatiri doa kamu itu, hak kamu ucap, hak kamu sebut, hak kamu minta, bertepatan dengan satu waktu yang disebut sa'ata ijabatin, saat yang dimustajabkan oleh Allah, yastajibu fiha. Kalau sekiranya Allah memperkenankan pada masa tu, naya ke tak naya? Naya ke tak naya? Mampu sampai ketua kalau mustajab masa tu. Kereta ni baik aksiden lah, baik berlanggar lah, kalau mustajab masa tu. Rumah ni runtuh lah, rumah ni terbakar lah, kalau mustajab masa tu. Bercerailah kalau mustajab masa tu. Mampuhlah, lemahlah kalau mustajab masa tu. Dibimbangi perkataan-perkataan tu, kalau terkena dengan waktu yang Allah istijabahkan, habislah kita. Tapi kita bernasib baik kerana apa? Kerana apa? Kerana Allah tak memakbulkan pada waktu tu. Macam juga kawan tu tadi, kalau Allah makbulkan waktu tu terus, minta turun hujan batu, agak-agak jadi lagu mana? Minta turun hujan batu, azab yang pedih, tapi Allah tangguh untuk senario yang lain. Kita ni Allah tahan, Allah tangguh. Wa kana al-insanu ajula. Dan adalah manusia itu dijadikan dengan sifat terburu-buru, tergesa-gesa. Sifat manusia dah. Kalau kahwin nak cepat dapat anak. Betul. Kalau belajar nak cepat jadi pandai. Kalau mengaji nak cepat jadi alim. Kalau berniaga nak cepat jadi kaya. Nak cepat jadi kaya. Kalau bisnes nak cepat jadi maju. Kalau bertanding nak cepat benang. Dia nak cepat je manusia ni. Dia tak mau sabar, dia tak mau tunggu, dia tak mau tengok, dia tak mau belajar, dia nak cepat. Nak tu cepat ni, nak tu cepat ni, nak tu cepat ni. Tu sifat manusia. Dalam kebanyakan tafsir, bila menyebutkan ayat ni, mereka menghubungkan dengan peristiwa apa? Peristiwa kejadian awal Nabi Allah Adam alaihissalam. Sebagaimana yang disebutkan dalam tafsir Ibnu Kassir, dia mendatangkan riwayat satu daripada sahabat besar Salman Al Farisi, satu lagi sahabat dan sepupu Rasulullah yang bernama Abdullah Ibnu Abbas. Tapi dalam tafsir Qurtubi dia ada satu riwayat lagi daripada Abdullah Ibnu Mas'ud. Baik. Berkaitan dengan penciptaan Nabi Allah Adam alaihi salam ini, Salman Al Farisi menyebutkan sebuah asar. Asar ni disebutkan oleh Imam Ibn Jarir At Tabari, Imam Tabari, tafsir Tabari itu, satu lagi oleh Imam Ibn Kassir. Asar daripada Salman Al Farisi. Yang mana Salman menyebutkan ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam ni dalam bentuk jasad dia, ketika dimasukkan roh buat pertama kalinya. Jadi bila masuk di bahagian kepala ni, jadi Adam dapat melihat, Adam dapat bernafas, Adam dapat apa dia? Setengah riwayat sebut tentang isu bersin tak bersin tu kan. Nabi Adam bersin dengan ucapan Alhamdulillah tu. Kemudian sampai ke bahagian dada, bahagian perut, bahagian pusat, sampailah kepada sebahagian kaki, lutut tu. Dan riwayat menyebutkan sampai kepada lutut tu, waktu tu waktu asar. Lalu Nabi Adam menyebut, ya Tuhanku, segerakanlah sebelum tibanya waktu malam. Maksudnya dia suruh cepat-cepat dimasukkan untuk habis sampai hujung kaki tu sebelum malam tiba. Dengan kata lain, jangan sampai sebelum maghrib tak siap lagi. Faham tak? Sampai di bawah dekat lutut tu waktu asar. Jadi disebutkan, ya Tuhanku, segerakanlah sebelum tibanya waktu malam. Jadi nak suruh apa segera tu? Nak suruh masuk semua lengkap sampai hujung kaki sebelum malam tiba ataupun maghrib tiba. Jadi berdasarkan asar tersebut, dikaitkan dengan ayat tadi, diciptakan manusia dalam keadaan tergesa-gesa, nak cepat-cepat. Kalau asar yang dikaitkan dengan Ibnu Abbas, yang ni disebutkan oleh Imam At Tabari. Ketika mula-mula dimasukkan roh melalui kepala tu, Adam dapat melihat, Adam dapat menghidu, Adam bersin. Bila sampai di bahagian pusat ni, Adam nak bangun dah. Padahal lepas pusat ni banyak lagi paha, betih, kaki ni, tapi dia nak bangun dah. Jadi sifat ketergesaan tersebut menunjukkan bahawa Adam ni tergesa-gesa nak bangkit, tergesa-gesa nak bangun. Lalu dikatakan terkait dengan ayat wa kanal insanu ajula. Dan kalau kita buka tafsir Qurtubi, dia sebut satu pandangan daripada Abdullah Ibnu Mas'ud. Ni sedikit berbeza daripada dua sahabat tadi. Yang ni bila dimasukkan di kepala tu, bila buka mata dia, Ibnu Mas'ud sebut, riwayat Ibnu Mas'ud, Nabi Adam dapat melihat buah-buahan syurga. Bila mata dia terbuka, dia melihat buah-buahan syurga. Bila sampai kepada bahagian perut, dia mempunyai keinginan nak makan buah-buahan syurga tu. Mata mula-mula tu tengok buah saja. Bila sampai bahagian perut, ada keinginan, ada nafsu nak makan buah tu. Tapi bila nak sampai dekat kaki, nak bangun dah. Nak bangun, nak pergi terjah buah tu, nak pergi makan buah tu. Itu menurut riwayat Ibnu Mas'ud dalam tafsir Al-Qurtubi. Yang ni juga disebutkan oleh Imam Baihaqi, tapi kaitan dia terkait dengan Al-Ambiyak 37. Cuba cari Al-Ambiyak 37, ayat lebih kurang sama. Khuliqal insanu min ajal. Ini wa kanal insanu ajula. Ada satu hadis daripada riwayat Imam Muslim dalam Sahih Muslim, riwayat daripada sahabat besar Anas bin Malik. Beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, rujuk tafsir Al-Qurtubi ada hadis ni. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala membentuk Nabi Adam di syurga. Bentuk di sini bermaksud bentuk apa? Bentuk jasad. Kalau bahasa moden kita sebut prototipe saja. Tak ada roh lagi. Prototipe tu. Lalu Allah Subhanahu wa taala meninggalkannya mengikut kemahuan Allah sendiri. Lepas buat jasad tu di syurga, Allah tinggalkan jasad tersebut mengikut kemahuan Allah sendiri. Lalu kemudian jasad tersebut didatangi oleh iblis. Iblis datang, kemudian iblis tawaf. Bukan tawaf tu, tawaf duk keliling tengok apa benda makhluk, apa gerangan makhluk yang dijadikan dan diciptakan oleh Allah ni. Lalu apabila iblis melihat bahawa jasad itu berlubang. Maksud berlubang jasad tu ada ada rongga, telinga berongga, mata berongga, hidung berongga, pusat berongga, tempat-tempat berongga. Yakinlah iblis bahawa Allah menjadikan makhluk ini yang tidak mampu untuk menguasai dirinya sendiri. Dengan kata lain, dia jenis Sifat tergesa-gesa, terburu-buru. Kalau riwayat yang lagi banyak, saya tak tahu ke mana pun dia sebut sampai tang sini kan. Calitan Iblis. Dah dengar tak riwayat tu? Riwayat hak beredaran dalam kitab-kitab tu. Okey. Ni iblis calik ni sampai jadi ada macam ni. Sebab tu orang tua kata, kalau jumpa budak dalam hutang ke, jumpa hantu ke, tengok sini. Kalau orang dia ada ni tempat, kalau kita beringuh kan dia ada lurah ni. Ha, kalau iblis setan dia tak ada benda ni. Pernah dengar kat orang tua kata aku tu? Orang sini, kau baru dengar? Baru dengar. Sebab dulu kan takut orang-orang menoreh getah dulu, jumpa bayi kecil ni, baby duk menangis tengah hutan. Kita nak rembat, nak pukul, takut anak orang sungguh. Kita nak buat lagu tu takut jin setan. Ha, jadi orang tua dia suruh tengok benda ni ya. Kebetulan kawan tu cacat sejak kecil tak ada benda ni. Oh, kena ketuk kayu, kesian dia tak. Kebetulan dia cacat tak ada benda ni, saja orang tua. Ha, tapi setengah orang tua tu dia sebut dengan istilah Calitan Iblis. Tapi hadis sebut macam tu je tadi. Okey. Dan ada juga yang mengatakan ayat ni turun sebab lain. Ayat ni turun dalam keadaan tergesa-gesa ni. Imam Qurtubi dia datangkan satu riwayat. Satu ketika Nabi bawa seorang tawanan. Rasulullah ambil tawanan ni, dia bagi kepada salah seorang isteri dia yang bernama Sa'udah. Ha, tengok isteri-isteri Nabi cari yang nama Sa'udah. Jadi tawanan ni Rasulullah bagi dekat dia. Dan dia ni dalam keadaan terikat. Bila Rasulullah meninggalkan Sa'udah, jadi orang yang tawanan ni dia mengadu sakit-sakit kepada Sa'udah. Jadi Sa'udah tanya, kamu sakit tang mana? Bahagian mana kamu sakit? Sebab apa sakit? Sebab kerasnya pukulan ketika dalam peperangan. Maksudnya dia kena hentam lah. Okay. Tak tahulah kat mananya. Dan kemudian lagi sakit sebab dia diikat tu. Dah lah dalam perang tu kena dah. Lepas tu kena ikat pula. Jadi kesiannya Sa'udah ni, kawan ni pergi buka ikatan tu. Bila buka ikatan tu, ditakdirkan Sa'udah ni tidur, kawan tu pun lari. Tak lari apa, nak tunggu buat apa kan. Kawan ni tidur, lari. Bila hal tu diberitakan kepada Rasulullah, sampai kepada Rasulullah sebut perkataan ni pada isteri dia. Ni isteri Rasulullah ni. Qata'allahu yadaiki. Moga-moga Allah memotong tangan kamu. Sebab apa? Sebab kita kata kelalaian dan kecuaian sehingga kawan tu terlepas. Rasulullah sebut moga Allah memotong kedua tangan kamu. Dan esok pagi-pagi lagi Sa'udah ni seolah-olah bersedia dah. Takut jadi apa-apa berkat doa Nabi tu. Dengan perkataan tu, aku ni nak jadi apa? Tunggulah Allah jatuhkan apa-apa. Dan Nabi kata apa tadi? Moga-moga Allah memotong tangan kamu. Pagi esok duduk, apalah aku nak kena ni. Berikutan Nabi cakap macam tu tadi. Nak jadi lagu tu ke, nak jadi lagu ni. Lalu Rasulullah bersabda, sesungguhnya aku bermohon dan meminta kepada Allah, sudi kiranya perkataan-perkataan buruk yang keluar daripadaku kepada orang yang tidak berhak untuk menerimanya dari kalangan ahli keluargaku sebagai satu rahmat. Sudi kiranya Allah menjadikan perkataan-perkataanku yang buruk yang aku keluarkan ni kepada orang yang tidak berhak, tidak layak untuk menerimanya. Kalau kita kata tu siapa? Isteri Rasulullah, orang yang tak layak nak terima benda-benda macam tu, doa-doa macam tu. Dari kalangan ahli keluargaku sebagai satu rahmat. Dan Nabi menyebut apa? Aku ini juga seperti manusia biasa. Orang lain ada time marah, aku pun ada time marah. Sama seperti orang lain. Okey. Yang menerima pandangan ini dibawa oleh Qushairi Abu Nas rahimahullahu ta'ala. Ini adalah pandangan-pandangan ataupun perbezaan pendapat berkaitan turunnya wa kanal insanu ajula tadi. Satu, hak umumnya berkaitan Nabi Adam. Yang kedua, Qushairi bawa cerita tentang isteri Rasulullah yang bernama Sa'udah dengan tawanan tadi. Okey. Oh, letih lambo ni. Norik daripada tu deh. Nak ukur 9 dah. Boleh faham kau tu? Boleh dah. Pendek tu. Pendek-pendek pun nah jelek juga ni. Okey, tak apalah kita berhenti setakat ni. Mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan dan kefahaman kepada kita berkenaan dengan ayat yang sama-sama kita baca dan tadabburkan tadi. Mudah-mudahan rahmat Allah sentiasa melimpah untuk kita semua dan sentiasa diberikan petunjuk dalam memahami ajaran-ajaran dan hukum-hukum serta syariat yang dikandung di dalam agama kita yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة الشريعة فوسق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمدها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله Rabbil alamin. Allahu akbar. Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dan selesai guys ya, sedikit ulasan daripada Ustaz Auni Mohamed berkenaan dengan Calitan Iblis ya. Banyak mungkin ya, karena kita mungkin kurang lama belajarnya. Penjelasan Ustaz Auni Mohamed ini banyak yang baru saya ketahui berkenaan dengan bagaimana Nabi Adam diciptakan ya kan. Dan istilahnya bagaimana istilahnya ketika Nabi Adam diciptakan itu ketika ruhnya ya dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya dalam keadaan terburu-buru seperti itu. Nabi Adam itu ingin cepat-cepat dan cepat seperti itu ya. Menurut penjelasan Ustaz Auni Mohamed tadi guys ya, semoga menjadi tambahan wawasan dan pengetahuan bagi kita dan ya menambah ketakwaan kita dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya ya memang betul lah, manusia itu serba terburu-buru, serba mau instan gitu ya guys ya. Pengennya tuh cepet-cepet, pengennya ya kalau bekerja pengennya cepet selesai ya kan. Terus kalau berdagang pengen cepet kaya gitu ya, begitulah manusia ya. Semoga kita termasuk orang-orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita termasuk orang-orang yang senantiasa melakukan kebaikan. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, saya juga baru tahu tentang Calitan Iblis. Jadi mungkin iblis itu dulu ya. Ketika kerangka Nabi Adam itu ada terus diginiin sama iblis tuh, ting gitu. Kayak gitu ya guys ya. Allah. Oke, itu saja video kali ini guys. Terima kasih sudah tengok video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.